Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Seberang Perai. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat menyertai sesi ini di mana kamu akan didedahkan kepada mengenal pasti kesalahan dalam sesuatu ayat itu. Mungkin dari segi grammar, mungkin dalam segi salah penggunaan perkataan ataupun vocabulary, ataupun susunan ayat. Sebenarnya perkataan itu di hadapan, tetapi seseorang itu tulis di belakang. Kemudian yang perkataan di belakang dia tulis di hadapan. So latihan ini ialah mengenal pasti kesalahan ayat. Tetapi seperti kita lihat di sini, identify the error, satu saja, satu yang salah sahaja. Saya sudah buat garisan, menggaris perkataan, dan kamu tengoklah yang mana itu salah dan mengapa ia salah. Apakah jawapan yang tepat? Kamu harus fikir begitu. Sebelum saya bermula dengan kelas hari ini, saya ingin maklumkan kepada kalian bahawa buku saya Dr. Lee's Method Book 2 Dwi Bahasa dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris itu sudah siap, dan 13 hari bulan Disember akan diambil oleh pihak pencetak, akan datang ke pejabat saya untuk memuat turun soft copy, kemudian dibawa ke kilang untuk dicetak. So dalam bulan ini, bulan Disember 2021, buku ini pasti diterbitkan. So bagi kamu, bagi kalian yang belum lagi menghubungi saya untuk memesan buku Grammar Level 2, sila berbuat demikian. Sila WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan buku kedua ini dalam Dwi Bahasa di bahagian penerangan, bahagian nota-nota. Latihannya memang tidak boleh saya terjemah dalam bahasa Melayu sebab ia memang English grammar. Jadi exercise-nya tidak bolehlah saya menterjemahkan kepada bahasa Melayu, tetapi setiap latihan saya beri contoh bagaimana membuat latihannya. Okey, so dari segi itu mungkin senang sedikitlah kalau kita tengok contoh dan kita dapat menjawab soalan. Saya telah membekalkan jawapan di belakang buku. Jadi setiap soalan yang saya keluarkan ada jawabannya juga. Tetapi kalian tidak perlu untuk bimbang sebab sebaik sahaja buku saya dimulai dijual. Mungkin saya tunggu sebulan 2. Saya akan memuat naik buku ini. Setiap soalan dan bab saya akan memuat naik video. Saya akan mengajar. Jadi kamu boleh sementara membuat latihan, sementara menonton video saya setiap bab dan mengikuti bab-bab yang saya muat naik supaya kamu faham mengapa jawapan sedemikian. Jadi tidak perlulah bimbang kalau beli buku tidak ada orang yang mengajar sebab saya sedia mengajar. Okey? Dan buku ini, buku kedua sangat cantik. Warnanya ungu, purple, latar belakang. Ini buku 1, level 1. Di sini kita boleh lihat latar belakang di sini. Bahagian biru ditukar ke warna purple, ungu. Ungu yang saya maksudkan itu ungu Oppo. Telefon Oppo mungkin F11 yang saya ada membeli juga dan saya sangat suka warnanya purple color. So di sini purple, sini 1 tukar ke 2. Yang lain desainnya kekal sebab buku dia sama. 7 siri pun sama juga. Ini buku bersiri, ada 7. Dan jikalau kamu ingin mempunyai satu koleksi buku ini dari level 1 sampai level 7, kamu juga boleh memesan buku ini
tinggal beberapa naskah. Jikalau ada minat, sekarang masih ada stok, sila WhatsApp kepada saya juga. 01978782999. Okey. Dan sekarang saya akan ke latihan di sini. Identify the error satu saja. So, yang mana kesalahan? Jikalau kita lihat yang pertama, when we are shopping in the mall, maksudnya setiap kali kita shopping di mall, we must be careful. Semasa kita membeli belah di mall, kita mesti berhati-hati and not lose our personal belongings. Personal belongings kerap itu handphone, handbag ataupun wallet. Ada ramai orang suka menyimpan purse, dompet kecil dalam beg. Jadi keluarkan dompet kecil, ambil di sana, sementara itu cerita-cerita letak di sana atau menjawab telefon, dompet itu di sana, terus jalan. Ataupun dompet ataupun mobile phone letak di atas meja counter atau di atas baju-baju, kemudian tengok sini tengok sana, lepas itu jalan, mobile phone hilang. So itu terletak dalam kategori personal belongings, benda-benda kepunyaan kita, benda-benda peribadi. So yang mana salah kita fikir? Yang salah ini, jikalau kamu lihat perkataan lose, ini salah. Sebab lose, perkataan ini bermaksud apa? Lose bermaksud longgar. Tetapi jawapan yang kita mau ialah loose. Satu O sahaja, ini betul. Ini salah. Pakaian yang longgar, loose. Okey? Atau duit pecah, loose change. Atau kita beli barangan membeli barangan, contohnya gula-gula, kita tidak beli satu bungkusan, maybe kita beri secara loose, L-O-O-S-E, maksudnya 5 biji atau 4 biji begitu. So loose sebenarnya longgar. So sebutannya loose, ada panjang sedikit, tetapi yang jawabannya ialah loose, pendek sedikit. Yang ini loose, hilang. Ini loose, hilang atau menghilangkan. Okey. So jawapan yang salah C. Seterusnya, after my explanation, raise up your hands if you still do not understand and need me to repeat. So selepas penerangan, angkat tangan jikalau tidak faham dan perlu saya untuk mengulangi. Ini biasanya cikgu lah, guru selalu cakap begitu. Angkat tangan. So yang mana salah? Yang salah ialah sebab jawapan yang tepat raise your hands, tidak ada up. Raise your hand. Sebab raise artinya put up. Dia memang ada up di dalam. Jikalau seseorang itu berkata atau bercakap raise up your hand, artinya put up your hand, 2 kali up. Put up. Sebab raise, put up. Kemudian kamu tambah lagi up, raise up. Maksudnya put up your hand. Jadi sudah ada ulangan, sudah canggah. So memang tidak tepat. So jawapan yang betul ialah raise your hands. Raise your hands. Angkat tangan. Bukan raise up your hands. Okay? So itu dia untuk hari ini, untuk sesi ini, bagaimana kita mengenal pasti kesalahan. Ini memang dari segi grammar. Ini boleh dikatakan grammar juga boleh digunakan sebagai salah guna kata. Salah guna sebab loose ada satu erti, loose ada lagi satu erti. Jadi saya rasa dari segi kosakata, the vocabulary itu salah. So the wrong choice of words.
Oke, so ini dia. Saya harap kamu faham dan suka akan video ini. Oke, dan baru-baru ini saya ada rajin sedikit. Saya memuat naik 2 video dalam satu masa, bukan satu. Sebab buku saya sudah siap. Jadi saya ada sedikit masa berasa lebih rileks, mempunyai mood yang sangat baik dan ingin berkongsi lebih dengan kalian secara virtual. Saya sangat suka mengajak kalian, mengajak kamu semua. Saya tidak berasa ini adalah satu keberatan atau sesuatu tekanan jiwa, tidak. Saya berasa, sebaliknya saya berasa ini adalah satu cara saya boleh relax dan saya berasa gembira apabila saya lihat ada orang yang menonton. Saya tidak kisah berapa orang menonton, saya tidak kisah. Yang pokoknya apa yang saya memaknai itu boleh memanfaatkan kamu, memanfaatkan kalian. Itu bagi saya penting. Saya rasa apabila penonton saya, peminat saya, subscriber saya menghargai apa yang saya buat, itu sudah memadai. Itu sudah cukup untuk saya. Berbaloi saya meluangkan masa. Sebenarnya tidak susah untuk memaknai, untuk mengajar, tetapi persediaan itu makan masa. Kalau saya memaknai video biasanya 15 menit, 20 menit persediaan. Kemudian memaknai di YouTube, semua masa. Berdiri di sini dan bercakap masa juga. Tetapi saya rasa berbaloi sebab ada orang yang menghargai dan ada orang yang sangat suka, yang dapat manfaat. Bagi saya itu sangat penting. Seorang guru, ganjarannya ialah penghargaan daripada anak-anak buah mereka. Jadi saya juga seorang guru, cikgu, dan saya ganjaran saya adalah penghargaan kalian. Dan saya rasa oke, saya suka, saya tidak rasa tekanan. Dan walaupun ini virtual, saya juga mempunyai impian, cita-cita. Saya mempunyai mimpi. Satu hari nanti, adakah kita ada peluang untuk berjumpa secara fisikal? Kita sama-samalah kita berdoa supaya COVID-19 pandemik ini akan selesai, akan tamat, dan kita semua selamat. Kita semua balik ke kehidupan yang seperti dulu, walaupun tidak akan, walaupun norma baru kan, tetapi lebih baik daripada sekarang. Semua orang berasa cemas, takut, selalu berada di rumah, tidak keluar-keluar sebab kita takut penyakit ini merebak. Dan saya ada impian, saya ada cita-cita saya juga. Pada suatu hari nanti saya boleh ke ibu kota negara kita, Kuala Lumpur, dan saya alangkah baiknya saya boleh mengembangkan apa yang saya buat. Dunia saya ialah mengajar, berkongsi pengetahuan. Sealangkah baiknya saya boleh ke Kuala Lumpur, dan sebab ia di tengah-tengah negara, jadi senang untuk semua kita berkumpul di sana. Jadi ini hanya harapan dan impian. Saya betul-betul berasa saya akan sangat berasa suka hati jikalau saya boleh mendirikan dunia baru saya di Kuala Lumpur, dan
subscriber, peminat, pengikut, penonton boleh berjumpa dengan saya dengan lebih mudah sebab saya berada di tengah-tengah negara. Memang buat masa ini tidak boleh. Pandemik ini belum selesai, belum tamat. Tapi saya mempunyai cita-cita. Nah, waktu saya berfikir, saya rasa gembira sebab bolehkah ini menjadi satu realiti, satu kenyataan. Saya boleh berjumpa dengan peminat-peminat saya secara virtual dan kalian boleh berjumpa dengan saya. Mungkin kita boleh menganjurkan satu sesi 4 hari, 2 hari di mana kita boleh saya boleh menganjurkan kursus bahasa Inggris secara intensif untuk 2-3 hari dan kita berkongsi-kongsi pengetahuan dan bertukar-tukar pengetahuan dan cara pemikiran kita. Okey, jadi itu satu impian, cita-cita. Okey. So setakat ini sahaja. Saya berharap kamu memberi saya like, share dan subscribe dan sehingga kita berjumpa. Okey, saya rasa relax jadi saya rajin sedikit. Saya akan memuat naik video yang saya rasa kamu ingin tahu, ingin belajar, begitulah. Okey, so jangan lupa untuk WhatsApp kepada saya 0197878 jikalau kamu ingin memesan buku saya level 1 dan level 2. Okey, sekian, terima kasih dan sehingga kita berjumpa lagi. Selamat tinggal.